Assalamualaikum. Salam. Wawa tengah buat apa? Main campur tanah. Boleh borak tak? Satu jam RM2 eh. RM2. Tunggu jap. QR eh? Tip. Nak tanya, apa phone pertama Wawa Shi? Samsung J3. Umur berapa tu? Saya tak ingat lah. Bapak saya belikan. Saya rasa pada 2 tahun atau pada ketika saya... Saya tak ingat lah. Hadiah UPSR ke? Tak, paksa beli. Dipaksa beli atau Wawa Shi paksa bapak? Paksa. Saya nak. Benda pertama lepas beli phone tu buat apa? WeChat ke? Line. Sebab kita kan K-pop. So, Wawa Shi seorang K-popers. Phone kedua? Colby. Samsung. Saya dulu supporter ni Samsung. Apa game yang ada dalam Samsung Colby? Ada game ke? Phone seterusnya? Phone Lego, jenama Malaysia. Kenapa pilih Lego selepas dah Samsung dan juga Samsung lagi? Yang tu saya umur phone, tak ingat. So antara phone-phone tu, mana yang paling sayang? iPhone X. Assistant, kita bagi kabel charging. Micro. Saya pakai iPhone sekarang.